dan hari itu, kita siap melawat lagi Sarawak eh. Kita siap melawat lagi di Sarawak. Okey. Ya, yeah, kita dah pergi semalam kita pergi Astana tu kat mana betul-betul Astana tu semua kan. Ah jadi semalam kita dah pergi. Oh itulah dia Astana. Betul-betul rupanya Astana ni bukan yang bawah ni ingatkan jalan raya. Rupanya bawah ni sungailah, Sungai Sarawak. Ah yeah. ya yang kita pergi semalam kan. Ah kita dah tengok tentang tentang pentadbiran-pentadbiran uh, di Sarawak dan Sabah. Sebelum kedatangan kedatangan barat, uh, ada sistem kesukuan, okey, di Sarawak dan juga di Sabah. Kemudian ada juga sistem pentadbiran tempatan, okey, seperti sistem kedatuan di Sarawak, okey, uh, dan juga sistem ketua bebas di Sabah. Kita ada tengok dah. Ah uh online je. Ya, yeah, kita dapat pergi online pun dah okey. Lagi selamat pergi face to face sekarang ada yang kena COVID. Ah ha, itu kita risau. Ah ha, kan. So hari ni kita nak lihat perluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak. Ah ha, sebab itu kita lihat tadi semasa dalam awal-awal uh, tadi ada satu video ya yang cikgu kongsikan video iaitu berkaitan dengan dengan uh, kedatangan James Brooke. Ya, yeah, James Brooke di Sarawak. So, kalau kita lihat eh, peluasan kuasa barat di Sarawak ini telah dilakukan oleh pihak persendirian ya, eh, iaitu James Brooke. Ya. Yeah. So, kekayaan Sarawak memang kaya dengan sagu, antimony, emas yang inilah menarik perhatian James Brooke untuk menguasai Sarawak. Ah, dan beliau menggunakan pelbagai strategi untuk meluaskan kuasanya. Ah, tapi bukan itu saja. Masalahnya, macam dalam video tadi kata apa tau, ada berlaku perpecahan politik di Sarawak. Okay? Dan juga alasan kegiatan lanun, yeah? kegiatan pelanunan digunakan sepenuhnya oleh James Brooke hingga akhirnya beliau berjaya memperoleh Sarawak daripada Kesultanan Brunei. Okey, antimony itu apa? Antimony itu sebenarnya adalah uh, kita katakan dia hampir serupa macam bijih timah. Okey perlu dilombong antimoni ni untuk kegunaan barang-barang logam. So itu antimoni. Ah ya yeah, antimoni sebenarnya banyak di Sarawak. Antimoni ni ya. Ah jadi kita lihat <coughs> baguslah macam biji timah, biji timah kegunaannya untuk apa? Untuk buat barang-barang timah kan. Yeah, so dia barang perlombongan betul Nabil. Dia adalah okey bahan perlombongan. Okey pasu bukan palsu tanah liat pandai. Ah okey Ya sampai sekarang ada lagi, sampai sekarang ada lagi mana lagi berharga. Ya, yeah. okay, uh, <coughs> itu memang. Kenapa tak guna biji timah saja terus? Sebab situ tak ada biji timah. Situ tak ada, guna, eh, tak ada biji timah. Gunalah antimonium yang ada. Ah, uh, nampak tak? <laughs> okay, ingat deh. Ya, Buka, yeah, bukan semua negara ada semua bahannya. Tak ada, okay. Uh, apa guna kalau dah ada biji timah? Biji timah tak ada kat situ kan? Ah, jadi biji timah banyak di di Semenanjung, ah, Semenanjung Malaysia, Semenanjung Tanah Melayu. Di Sabah Sarawak tak ada biji timah. Ah, sebab tu gunakan antimoni. Ah, habis masa masa dulu Tanah Melayu dengan Sarawak Sabah kan terpisah. Ah, bukannya satu negara. Ah, jadi kan berbeza tu. Okey, baik. <tuh> Kita lihat Sarawak ketika kehadiran James Brooke. Okey, iaitu Sarawak pada waktu ini ya. Kawasan Sungai Sarawak, okey, adalah kawasan ekonomi yang sangat penting. Ya. Yeah. Okey, dan Sultan Brunei, sekejap. Tambah panas panaslah. Ha. Okey. So kita lihat Sultan Brunei, okey, Sultan Brunei telah menghantar pengiran Indera Mahkota. Okey, ke kawasan ini sebagai pembesar Brunei untuk menguasai ekonomi. Ah, pengiran Indramakota yang tadi dalam video tadi kan. Ah, Sultan Brunei hantar pengiran Indramakota. Okey, Brunei sebenarnya kalau kita tengok peta eh, ya, Brunei sebenarnya kat atas ni. Okey, tetapi oleh kerana kawasan ini besar sangat, jadi sebab itu, okey, Brunei sebenarnya telah letakkan dia punya wakil-wakil pembesar di kawasan-kawasan yang ada ni. Sebab besar sangat. Kamu bayangkan eh, Sarawak sebenarnya daripada hujung ke hujung ni macam daripada Johor Bahru sampai ke Bukit Kayu Hitam di Perlis sana. So hujung ke hujung macam seluruh sebenarnya Malaysia ni ah bersatulah ah sebesar Sarawak ni. Ah macam itulah besarnya Sarawak. So memang sangat besar. Kan? Nak tak be macam mana? Seorang-seorang tak boleh. Jadi diletakkan wakil-wakilnya. Jadi Sultan Brunei hantarlah Pangeran Indra Mahkota ni ke kawasan ini sebagai pembesar Brunei untuk menguasai ekonomi. Ya. Yeah. So pada tahun 1820-an, okey, kalangan masyarakat Melayu bertumpu di lidah tanah yang terletak di sekitar Sungai Sarawak. Sungai Sarawak sebenarnya banyak di Kuching eh. Sungai Sarawak sebenarnya sekitar di Kuching ni yang cikgu tandakan ni. Okey. Dan kawasan inilah menjadi pusat perdagangan dan pentadbiran dan kawasan ini sangat strategik. Ah ha, sebab pedagang-pedagang daripada Cina pun kadang-kadang yeah, dia lalu sebelah sini. Begitu juga kadang-kadang apa pedagang-pedagang daripada alam Melayu juga. Okey, dia akan melalui kawasan ini dan dia akan singgah di di Sungai Sarawak. Jadi dia sangat strategik. Ah, kan? Jadi itulah yang berlaku. Ya, yeah, Astana tu di sebelah Sungai Sarawak tu. Betul. Okey. Jadi terdapat beberapa individu yang terlibat dalam percaturan politik ini dan pemerintahan di Sarawak ya antara tahun uh, 1930-an hingga tahun-tahun 1840-an so kita tengok mula-mula Sultan Omar Ali Saifuddin ha, tadi dalam video ada cerita Sultan Brunei ni yang mentadbir wilayah Sarawak okey berhasrat masih ah okey berhasrat untuk mengawal kegiatan perdagangan di Sarawak. Mentang-mentanglah Sarawak ni kaya, bentang-mentanglah pelabuhan Sarawak tu memang kaya. Jadi Sultan Brunei kata, "Oh, kita hantar wakil untuk kontrol kawasan tu." Jadi, Pengiran Indra Mahkota pun datang dan dirikanlah pusat pentadbiran di Kuching. Ya, di Kuching di di bandar tu. Bermakna daripada dulu Kuching ni dah ada. Ya. Jadi Uh, ah, yeah, ya, baju dia orang agak aneh sikit sebab dia orang terpengaruh dengan apa? Dengan uh, kebudayaan Brunei. Ah uh, yang berbeza sikitlah, berbeza sikit. Jadi, apabila pangeran Indra Mahkota datang ke situ dan ini telah menimbulkan perbalahan, maknanya menimbulkan pergaduhan dengan pembesar-pembesar tempatan. Pembesar-pembesar yang ada eh sebab okey, a uh, pangeran Indra Mahkota ini mengenakan cukai yang tinggi dan kerahan tenaga. Kerahan tenaga ni maknanya apa? Paksaan untuk bekerja. Ah, ha, kena pula cukai yang tinggi. Jadi, ya, yeah, macam Elvis Presley ya. Ah, ha, okey. Ha, jadi penentangan ini telah dipimpin oleh Datuk Patinggi Ali yang ingin bebaskan Sarawak daripada cengkaman pengiran Indra Mahkota. Ah, ha, memanglah. Mana-mana pun kalau kita tengok eh, kalau cukai yang tinggi, siapa yang tak marah? Semua orang marah. Cukai yang tinggi. Kita nak makan pun tak cukup, nak bayar cukai lagi. Betul tak? Ha, jadi inilah yang menyebabkan kemarahan kepada pangeran Indra Makota. Kan? Ngada-ngada sangat kan? Ha, nak kaya seorang je. Lepas tu nyusahkan rakyat. Ha, jadi itu yang berlaku ya. Ha, jadi kemudian apabila berlaku penentangan ini, maka Sultan Brunei telah menghantar Okey, ya. Yeah. Ya yeah, betul. Datuk Patinggi tu orang situ, iaitu orang Sarawak. Datuk Patinggi ni orang Sarawak. Pembesar Sarawak. Jadi, okey Sultan Brunei cuba untuk selesaikan masalah penentangan itu dengan dihantar Pangeran Raja Muda Hashim. Ingat nama ni eh. Pangeran Raja Muda Hashim. Dan Pangeran Raja Muda Hashim ni bapa saudara Sultan Brunei ini bapa saudara dia lah. Maknanya pak cik bapa dia, bapa Okey, baik. Bapa saudara Sultan Brunei. Okey. Jadi okey, uh, beliau okey, Pengiran Raja Muda Hashim ni berusahalah dia memujuklah Datuk Patinggi Ali okey dan pembesar Melayu tapi gagal. Macam dalam video tadi kata apa tahu? Pengiran Raja Muda Hashim ni lembut. Sopan satu, lemah lembut uh, lemah lembut tu maknanya dia berbudi bahasa lah. Bukan lembut macam tu ya. bukan lembut macam ni. Mm -hmm, lembut. Itu bukan lembut, tu lembik. Okey, baik. Jadi, <laughs> jadi dia bersopan satu dan lemah lembut. Jadi sebab itu beliau gagal untuk memujuk Datuk Patigi Ali. Jadi ni masalahnya. Kesilapan dia satu. Beliau minta bantuan James Bro, Allah. Dah tahu dah kan. Bergaduh sesama sendiri. Kenapa minta bantuan luar. Kan. Ini silap dia. Ha, keluar terus. Tak nak. <laughs> Okey. Pergi minta bantuan luar. Kan. tu apa? Ini sama kes macam siapa tahu. Sama kes macam Sultan. Uh, Sultan Kedah. Iaitu. Uh, betul. Macam Sultan Kedah. Iaitu Sultan Muhammad Jiwa. Ingat. Sultan Muhammad Jiwa dan Sultan Abdullah. Pergi minta bantuan Francis Light. Like, ya, Sabarlah ni. Pengaruh Raja Haji Hashim pergi minta bantuan bantuan James Bro. Ini kan tepuk dahi banyak-banyak. Ah, ini kalau jumpa orang macam ni kan memang tepuk dahi banyak kali Kau bodoh sangat Besal Tepuk pap pap pap. Bodoh sangat pasal. Kan pergi minta bantuan luar buat apa? Kau tahu tak nanti dia ambil berat, dia ambil berat, dia ambil kesempatan. Ha. Kan. Ah, ha. jadi ingat tu. Kan. Kalau hal rumah contoh macam kamu kan hal rumah di rumah kamu bergaduh dengan adik beradik ke bergaduh dengan mak ayah ke apa semua kan jangan minta bantuan orang luar settlekan dalam rumah Kan minta bantuan luar minta bantuan kawan-kawan kawan-kawan kita tak tahu ambil kesempatan atas kita nanti ha hati-hati ah ha, hati-hati ya hal rumah biar kat rumah ni hal negeri biar dalam negeri kenapa minta kat luar ah ha, kan aku dah bagi bebel dah Ha ah, dah bebel dah kan. Kan ah, kan macam macam apa? Macam diva apa uh, Azwan Ali pula. See my level, see my level. Eh tak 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 tak. tak. <laughs> okey. Ha ah, tak payahlah see my level kan kan. Tinggi sangat ke level tu. Okey, baik. <laughs> Kemudian kita lihat okey James Brooke. James Brooke pula kita tengok eh. Ya. Ah James Brooke ni dia tak salah Okay. <laughs> yeah, dua Iskandar. Dua kali lima, lima kali tu. Ah, tak payah, tak ya Okay. Ha. <laughs> okay. Baik, James Brook. James Brook, dia memang orang yang mencari peluang untuk dapatkan Sarawak. Jangan cakap, Akhil. Okay? Jangan cakap. Dan tak nak tak nak tak, tak nak kok kok bah benda ni okey ha ah, dah okey mencari peluang untuk dapatkan Sarawak memang James Brook dah tunggu so pada peringkat awalnya okay, dia jalankan aktiviti pengembaraan. Awal-awalnya dia ni pengembara je. Di antara Sarawak dan Singapura. Dia hantar barang dengan kapalnya iaitu kapal Royalist. Ya. Waalaikumsalam Adlan. Ah, maaf lambat. Biasa. Kami semua pelajar-pelajar lebih kurang dalam 50 orang kami semua tahu Adlan memang lambat. <laughs> okay. Ah, jadi Kan? Aa, jadi tak apa. Dia yang nombor dua lambat, Fariba. Yang paling lambat Adlan. Kami dah faham dah. Aa, kan? Ya, yeah, different time zone. Aa, okay. <laughs> okay. Baik. Okay, baik. James Brooke ni sebelum menjajah, dia memang sebenarnya adalah peniaga, pedagang je. Dan dia bekas tentera. Bekas tentera British dia ni. Aa, sebab itu, dia mendapat sokongan pihak British tau melalui angkatan tentera laut. Sebab itu dia berani untuk terima terima uh, apa permintaan permintaan uh, apa permintaan pangeran raja mudashim sebab dia tahu tak apa nanti aku minta bantuan tentera tentera british sebab aku pun bekas tentera british you see ah member sampuk member babe. backup tu ah yes betul pernah lawan lanon nanti kita tengok jadi Okey, James Brooke menerima pelawaan Pangeran Raja Muda Hashim ya untuk menyelesaikan masalah Sarawak. Tapi sebenarnya kan sebenarnya dia tak terima pada mula-mulanya. Tapi Pangeran Raja Muda Hashim sebenarnya yang beri ya, ya. Tolonglah. Tolonglah James Brooke, tolonglah kan. Kami ni telah berlaku penentangan kat sini. Tak apa, tak apa, tak apa. Kalau betul you boleh settlekan masalah ini, kan? I bagi you jadi gubernur, gubernur kucing. Nampak? belum apa-apa nak offer hadiah besar. Memanglah, memanglah kita suka kan. Belum apa-apa dah offer. Tak apa, tak apa. Nanti, nampak tak? Okay, uh, Jace Group kenakan syarat, okay? Pengirahan Haji Muda Hashim, okay? Kalau nak, okay, serahkan Sarawak kepada beliau. Kalau, serahkan Sarawak kepada saya. Kalau, kalau ke, apa saya berjaya mengalahkan penentangan ini. Okay. Uh, Muda Hashim kita okay, boleh. Yang penting, settlekan. Uh, itu yang mula-mula rasa, tangan ke orang pengedar ni. Okey, baik. Ha, itu nampak. Ha, jadi, ha, pembesar tempatan di Sarawak. Ha, ini Datuk Patigi Ali seorang ya. Eh. Okey, pembesar tempatan di Sarawak ini melakukan penentangan terhadap pentadbiran Brunei. Dah lama dah. Dan sebenarnya Datuk Patigi Ali ni okay, menentang tindakan-tindakan wakil Sultan Brunei ni. Yang sebenarnya telah menjejaskan kehidupan masyarakat tempatan ialah Datuk Patinggi Ali ni mewakili orang tempatan Sarawak. Bila orang tempatan Sarawak cakap apa? Datuk, tolonglah Datuk. Kami ni kena cukai yang tinggi, kena bayar mahal. -mahal. Kami ni pun nak makan pun payah. Kan? Kena cukai yang mahal, mahal pula tu. Kemudian kami dipaksa kerahan tenaga bekerja tanpa dibayar gaji. Apa ni Datuk? Datuk Patinggi kata apa? Ini tak boleh jadi ni. Kita kumpul orang. Kita akan menentang pengiran, pengiran Indra Mahkota. Ha, itu yang datang pengiran Raja Raja Muda Hashim tadi kan yang gambar tadi kan. Ah, Raja Muda Hashim tadi, ah yang ini bawah tu, dia kata apa? Dia jumpa Datuk Patinggi Ali. Dia pujuk. Datuk Patinggi Ali tak payahlah nak menentang kami kan. Tolonglah jangan menentang. Kan? Nanti susah nanti, bayar lah Eh, banyak songel. Syuhai Tinggi nak suruh bayar juga. Nak bayar pakai apa? Ha? Bulu kaki. Ha? Bulu ketiak. Tangan garang. Ah macam itulah. Contoh-contoh, contoh. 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 Ah, marah ni marah. Marah. Okey. <laughs> okey. Baik. Marah now, Geram, geram. Ha. Ah. Jadi, okey. Akhirnya, Datuk Patinggi Ali setujulah berunding dengan James Brooke dan menamatkan penentangan terhadap Brunei. Kita tengok apa kes dia sebenarnya. Baik. James Brooke cuba mendapatkan kuasa pemerintahan. James Brooke, dia gunakan kesempatan terhadap masalah yang berlaku di Sarawak. Ah, sehingga berjaya menyelesaikannya. James Brooke guna empat strategi ya eh, dalam usaha mencapai matlamatnya. Pertama dia buat rundingan. Dia berunding. Mulutnya James Brooke. Strategi ini digunakan oleh James Brooke apabila dia berunding dengan Pangeran Raja Muda Hashim apabila diminta untuk menyelesaikan pertelingkahan yang berlaku di Sarawak. Dalam rundingan inilah Pangeran Raja Muda Hashim menawarkan offer. Raja Muda Hashim offer Sarawak kepada James Brooke. Dan tawaran ini bukan offer sekali, dua kali. Sebelum James Brooke menerima, nampak tak? Dua kali. Mula-mula kali pertama offer, tak apalah. James Brooke kata apa? Tak apa, nanti saya fikirkan dulu. Datang lagi sekali, Pengeraja Muda Hashim. James Brooke, macam mana? Tak apalah, saya nak offer kali kedua ni, tolonglah kan kalau dapat apa uh, menyelesaikan masalah penentangan di Sarawak ni saya bagi kamu jadi gubernur di Sarawak. Ah dah dua kali offer memang berialah kan. Ah jadi jadi James kata, "Hmm, okeylah okeylah, tak apa." Ah nampak tak dia ambil kesempatan dekat sini. Dan ini okey strategi pertama iaitu berunding, rundingan. Nampak? Kan aku. Kan mic ni aku gigit juga gagang kan. Ah gagang betul. Baik, seterusnya yang kedua ugutan. Kita lihat eh. Ya. Strategi ugutan. rupanya ada ugutan eh. Ya. Di mana ugutan ini dilakukan oleh James Brooke sebanyak dua kali. Pertama, okay, terhadap pengiran Raja Muda Hashim yang cuba berdolak dalik dan tidak bersetuju dengan rundingan yang dilakukan sebelumnya iaitu menyerahkan Sarawak kepadanya. Eh, macam mana ni? Macam mana ni? Ah okey, macam ni. Kan? Ah macam ni. Cikgu ni beria-ia cerita macam kau kat sebelah aje kan. Kan? Ah tapi tak apa. Kau orang dengar ajalah eh. <laughs> okey, baik. Sebenarnya Okey, bila James Brook berjaya kalahkan penentangan-penentangan tu, okey, uh, ah, berjaya kalahkan penentangan di Sarawak tu, kau bayangkan eh, dah kalah penentangan tu, James Brook datang ke Kuching tau. Dia cari pengarah Jimudashim. Ah, pengarah Jimudashim. Kan? Aku dah berjaya kalahkan dah penentangan ni. Uh, mana aku punya gubernur? Kan? Jawatan gubernur aku. Kan? Hmm, nantilah nanti. Ah, uh, lepas tu besok datang lagi. Uh, macam mana ni? Kan? Kata nak bagi jawatan. Uh, nantilah. Nampak tak? Uh, ada masalah sikitlah kan. Nanti susahlah. Uh, tak apalah nanti kemudian lah kemudian. Nampak tak? Panggil Raja, Muda Hashim cuba berdolak berdolak dalik. Ah, uh, dia tak setuju. Tiba-tiba tak setuju. Padahal dia yang offer. Nampak tak? Ini bukan buruk siku lagi dah tahu. Ini buruk lutut. Lutut buruk. Ha, bukan siku dah. Nampak? Mula-mula bagi. Lepas tu, eh macam tak nak bagi pula. Eh, eh. Ha, tu nampak? Jadi James Brooke pun ha, buruk perangai. Nampak? <laughs> bagi mengatasi hal ini, kalau kita lihat, James Brooke ugut pengiran Raja Muda Hashim. Ha, dengan bersedia menyerang kedudukan pengiran Raja Muda Hashim di Kucing. Ah, jadi kalau kita lihat kan, Raja Muda Hashim apa apa James but kata apa? Pangeran Raja Muda Hashim, kalau kamu tidak mahu memberikan jawatan itu seperti yang dijanjikan, saya dan tentera British akan serang. okay, rumah kamu di Kuching. Saya akan serang kubu kamu di Kuching. Ah. yeah, nak betul. Dia yang offer nak marah Pangeran Muda Hashim, kan? apa berdolak dalik pada raja muda Hashim yang offer awal-awal apa masalah kan contoh who score contoh ha. jadi kan ya yeah. so punca dia pengiran nilah kan ini kalau dapat depan muka ni kan memang bagi pergi balik tambang pergi balik pergi balik pergi balik pergi balik ha ni nampak memang minta minta tambang pergi balik jadi ini namanya ya jadi itulah yang berlaku jadi oleh kerana takut dengan ugutan tu ini menyebabkan pengeran raja muda Hashim akhirnya setujulah nak serahkan permin apa pemerintahan Sarawak kepada James Brooke sebab diugut kena ugut kan siapa suruh janji ah ha, siapa suruh janji ah ha, kan ah ha, pergi offer betul kan kalau kamu janji nak suka dengan saya jangan tarik balik Jangan tarik balik. Nanti saya tuntut. Acik contoh, contoh. Contoh eh. Contoh. Okey, baik. Uh, baik. Hati-hati <laughs> ya. Eh. Hati-hati. Baik. So, ugutan kedua. Okay. Itu ugutan yang pertama. Ugutan yang kedua pula dilakukan secara tidak langsung ya eh, kepada pemerintah Brunei Sultan Omar Ali Saifuddin. So, kita boleh take note benda ni ini ugutan yang pertama dan ini ugutan yang kedua. Ada dua ugutan. Di mana ugutan kedua iaitu kepada pemerintah Sultan Omar Ali Saifuddin. Apabila James Brooke hadir datang ke Brunei diiringi oleh angkatan tentera laut British. Jadi, kehadiran James Brooke, kedatangan James Brooke ke Sultan Brunei ni, ke istana Sultan Brunei ni adalah untuk apa tahu? Dia nak sahkan penyerahan Sarawak tu. Seperti yang dilakukan oleh Pengiran Raja Muda Hashim Jadi tindakan James Brooke ini Menyebabkan Sultan setuju Mengesahkan penyerahan Sarawak Sebenarnya ugutan ni Sebenarnya dia tak secara langsung tahu Sebab apa? Dia ceritanya macam ni Bila Raja Muda Hashim dah ugut ah, Sorry, uh, James Brooke dah ugut Raja Muda Hashim Raja Muda Hashim kata Okeylah, inilah Kau jangan serang aku ya Kau nak ambil gabun, jadi gubernur Sarawak kan Ambil lah, ambil lah jadi James Brooke pun ambil tetapi selang setahun kemudian dia jadi gubernur kan. Uh, James Brooke kata apa tau? Aku kena pergi jumpa jugalah Sultan Brunei untuk sahkan betul ke aku ni, betul ke aku ni pemerintah ataupun gubernur di Sarawak ni. Aku kena jumpa Sultan Brunei. Ah ha, tu James Brooke cakap. Jadi dia pun pergi tapi dia bawa tentera laut British ni. Dia bawa tentera laut British pergi ke Sultan ke istana Sultan Brunei. Sultan Brunei dia dengar okey James Wood nak datang nak mengesahkan jawatan tapi sebenarnya Sultan Brunei tak nak bagi tau. Sultan so, Brunei kata apa? Okey, bersiap. Nanti kalau dia masuk istana ni kita serang dia. Kita serang. Kita serang dia. Ah ha, dia buat macam tu. Dia nak buat macam tu lah. Tapi bila tengok James Wood datang dengan askar-askar kiri kanan masuk dalam istana, siap bawa senapang. Ah ha, dia jadi alamak. Kan? Dia bawa geng lah. Ha, alamak, dia bawa geng lah. Ah, ha, lah pula. Jadi, James Wood kata apa? Okey, sekarang kan, saya datang. Patik datang. Untuk apa? Untuk uh, sahkan jawatan Patik sebagai Gubernur Sarawak. Boleh ke tak boleh, tuanku? Tuanku kata apa? Alamak. Uh, tadi yang nak serang tu mana? Tak jadi serang lah. Kan? Dia orang punya senjata semua, pistol, senapang apa semua kan. Okey, alamak. tak apalah mesin inilah. Terpaksa lah sahkan. Jadi, kalau kita lihat di sini, ah, kalau kita lihat di sini, secara tak langsung telah mengugut pemerintah Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin. So back to the basic balik siapa yang salah? Pengiran Raja Muda Hashim. Yang kau pergi offer kenapa? Yang kau pergi cari orang luar kenapa? Kan carilah orang kata apa? Ya. Yeah. Ya betul. Dari hadiah untuk menolong Hal Sarawak, jadi Sarawak tu dirampas orang luar. Betul. Kan? Cari je lawan orang tempatan. Kan? Orang tempatan ada banyak. Kan? Boleh selesaikan masalah penentangan tu. Ini tak, minta bantuan luar, salah sendiri. Salah sendiri. Ha, kan? Betul. Sokong kan? Ha. Ya, betul. <guluh> jadi itu cara yang kedua. Okey. Pertama rundingan. Yang kedua, ugutan. Yang ketiga, okay, perjanjian. Ah, setakat sahkan je tak boleh kena ada perjanjian. James Brooke menggunakan perjanjian ya yeah, sebagai strategi untuk luaskan kuasa alamalan. Okay. Hang tu dah tak ada ke cikgu? Allah lan. Lan. Okay, loss. Okay, ini ramai yang confused. Tak apa cikgu bantu. Okay. Lan, cikgu nak tanya. Kesultanan Melayu Melaka yang kamu belajar masa form 2 dulu. Okey, bilakah Melaka diasaskan? Siapa tahu? Tahun bila Melaka diasaskan? Okey. Ha, tadi baru je belajar form 2. Ah, ha, iaitu apa? Tahun bila Melaka diasaskan? Tahun? Anyone? Ya betul Aina. Subhanallah. Bagus Aina. Okey, iaitu tahun 1400. 1400. Tahun Gajah Miri, kan? Memang kena pijak nanti. Okay. Ya, yeah. diasaskan oleh paramet suara pada 1400. Dan berakhir apabila diserang oleh Portugis tahun 1511. 15, tahun ni tahun bila? 1841. 300 tahun kemudian. Jauh now. Takkanlah hang tua ada lagi. Ah kan. Ah jadi takkanlah zaman ni hang tua lagi tak ada lah. Kan? Haa, hidup mati balik lah kan Haa, baik So kita lihat di sini ya Haa, yeah Perjanjian bermula dengan perjanjian 1841 James Brooke dengan pengeran Raja Muda Hashim So, perjanjian apa? Okey, James Brooke dikendaki untuk memerintah Sarawak Dan akan menguasai hasilnya Wush, untung Serawak tu macam-macam ada kan. antimoni ada, emas ada. Hmm untuk lah aku. Ah ha, tu James Brooke dah dapat. Perintah Sarawak dan menguasai hasilnya. Yang kedua, tetapi James Brooke harus menghormati dan memelihara undang-undang dan adat Melayu. Kan? Ha, jadi James Brooke kata apa? It's okay. Tak ada masalah. Ah ha, tak ada masalah. Kan? Setakat menghormati tak ada masalah. Okey, kan? Awak cantik ada. Eh, Ada. Sarawakian kan Sarawakian Sabahan Uish Kan ah Memang Dengan comel-comel lah Comel-comel Okay Baik Dah tak payah cerita Nak belajar sejarah ni Belajar apa ni Kan Amboi gatal Kan Gatal lah tu Amboi Kan Sunat so, belum belum kering lagi Kan Dah nak menggatal Oops Okay baik Seterusnya <laughs> Okay Kita lihat <laughs> Gura gurau gurau Okay Perjanjian 1842. Okey, kita lihat eh. 1842 pula setahun kemudian, okey, James Brooke okey dengan Sultan Brunei iaitu Sultan Omar Ali Saifuddin. Sultan Brunei dalam perjanjian ini yang mana yang James Brooke telah datang ke istana Sultan Brunei itu kan. Sultan Brunei okey dalam perjanjian itu Sultan Brunei akan serahkan Sarawak dari kawasan Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. So, itu kawasan-kawasan kucing tau. Ah, tu kawasan kucing. Dan semua pendapatan kawasan ini diserahkan kepada James Brooke. Alamak. Kaya lah. Kan? Kaya lah. Ah. Kemudian, cuma James Brooke mestilah memberikan ufti tahunan. Ufti tahunan ni yuran tahunan. Sebanyak $2,500 Spanyol kepada Sultan Brunei. alah, 2500 dolar Sepanyol. Kan kutip banyak-banyak daripada Sarawak dengan perdagangan dan apa semua kan dengan antimonia apa semua. Boleh bayarlah setahun je kot 2500. Ah. Kemudian okay, dalam perjanjian itu okay, James Brooke tidak boleh campur tangan dalam hal adat dan agama penduduk tempatan. Ya, yeah? agama penduduk tempatan. Kalau cikgu lah eh, kalau cikgu jadi James Brooke dia kata apa? Oh tak boleh campur tangan dalam hal adat dan agama. It's okay. Kau orang agama, agama hal adat kamu, silakan, silakan. Aku nak uruskan okay, ekonomi aku supaya dapat duit apa semua. Kau hal adat, kau silakan, silakan. Terus, terus, terus. Tak ada masalah. Kan? Buat apa nak masuk campur, pening kepala. Baik uruskan hal ni je. Nampak? ya, yeah, itu je. Jadi, kemudian Sultan Brunei juga dalam perjanjian ini, dia kata apa? James Brooke tidak boleh Okey, Sarawak itu tidak boleh dipindah milik tanpa kebenaran Sultan Brunei. Maknanya apa? James Brooke tak boleh bagi Sarawak kepada orang lain tanpa kebenaran Sultan Brunei. Eh, halo. Kalau dapat tanah besar macam tu, nak bagi kat orang. Eh, memang taklah. Baik jaga sendiri. Betul tak? Buat rumah sebesar-besarnya, kan? Ah, buat rumahlah sebesar-besarnya tu kan. toilet saja besar-besar apa ni? Gelanggang badminton. kan? Gelang gelanggang court badminton kan ruang tamu besar padang bola kan ah ha. kemudian ruang bilik besar aa, besar aa, apa aa, besar court tenis ah kan kan seronok macam tu kan tapi masalahlah kan nak pergi toilet kena belagi tercicir juga tengah jalan Puff. mau tercicir juga tengah jalan macam tu tak sampai-sampai ke toilet jauh benar <laughs> okey baik ah ha, itulah kan takkan nak bagi kat orang baik ha baik apa uruskan sendiri setiap bucu rumah kena ada toilet ai kenapa bucu rumah kau ingat ni anjing ha main bucu-bucu je pancut kat bucu-bucu ei kau ni ni manusialah okey okey kau ni main bucu-bucu je nak buat toilet amboi kau ni kan ngaku shut up okey baik jadi sultan brunei akhirnya mengiktiraf James Brooke sebagai Raja Putih Sarawak. Nampak tak? Kenapa dipakai raja? Sebab okay, Sultan Brunei mahu James Brooke ini di menjalankan pentadbiran secara beraja. Di mana dia menjadi satu-satunya raja yang bukan orang tempatan. Dia jadi raja. Sebab dia orang putih, sebab tu dipanggil Raja Putih Sarawak. Ah, dipanggil Raja Putih Sarawak. Ngan? tak pasal-pasal. Daripada tentera, pedagang, jadi raja Wah, oh, senoknya so, hidup Ah, kan Ah, senok so, sangat hidup ni Kan Jadi, yeah Terbakar hati, yeah, betul Jadi, kedua-dua perjanjian inilah Yang membolehkan James Brooke Mendapatkan kekuasaan sebagai pemerintah Sarawak Dan secara langsung telah tamatkan Kekuasaan Brunei di Sarawak Tak pasal-pasal ya nampak. Kemudian strategi yang keempat iaitu ketenteraan di mana James Brooke turut menggunakan kekuatan ketenteraan dalam usahanya mendapatkan kuasa di Sarawak ya iaitu bantuan ketenteraan diperoleh melalui sokongan kapal HMS Dido. Ah ha, ingat nama ni ya, kapal HMS Dido. Hello. Yang dimiliki oleh angkatan tentera laut British. Ya. Yeah. Ah, ada soalan. Ah. Ah, jadi, ya, yeah, kalau kita lihat kapal ini digunakan bagi memerangi ancaman lanun yang mengganggu perdagangan dan ketenteraman Sarawak. So, kapal inilah yang banyak membantu ya, HMS Dido. Walau bagaimanapun, kejayaan James Brooke ini baru permulaan saja. Sebenarnya lepas itu, James Brooke telah meluaskan kuasanya maka okay, penguasaan menjadi lebih luas ia meliputi kawasan-kawasan lain di Sarawak yang masih dalam kekuasaan Kesultanan Brunei. Ah yelah. Kalau ikutkan pada mula-mulanya, kalau kita tengok uh, sekali sekali imbas ya eh, mula-mula mula-mula eh. uh, tadi, okey uh, James Brooke dapat kawasan yang mana? Okey James Brooke cuma dapat kawasan dia yang dia ini saja. Ya yang warna kuning ni je. Okey yang warna kuning ni saja. Kemudian sikit demi sikit dapat kawasan yang Sungai Rajang ni, kemudian dapat kawasan ini, kemudian dapat kawasan ini, kemudian dapat kawasan ini. Jadilah besar macam Sarawak sekarang. Ah, ha, Macam Sarawak sekarang. Ah, ha, itu sebenarnya. Ah, ha, kita tengok satu-satu. Jom kita tengok. Baik. Setakat ini ada soalan tak? Ah, ha, Jangan marah cikgu. Terbakar-terbakar juga hati kan? Ha, ada soalan tak nak tanya? Ah, ha, main terbakar-terbakar je ni. Ah. Ha. Baik. Uh. Ya, yeah. betul Bagi orang putih, James, Ali Fahran tanya Bagi orang putih, uh, James Brooke ni Seorang yang berjaya lah kan Dengan kejayaan besar dia, bagi kita Sebagai enemy, yes betul Be Betul, maknanya Kejayaan James Brooke sebenarnya, bagi orang putih itu adalah Satu kejayaan yang besar, tapi bagi kita Itu adalah satu bentuk penjajahan yang kita tak suka Ah, Kita tak suka So Fariba tanya Cikgu, rakyat tak marah ke? Mana kata rakyat tak marah? Rakyat marah. Iaitu ada tiga penentangan. Iaitu ada linggir. Penentangan oleh linggir. Yang kedua rentap. Kamu pernah dengar rentap? Uh, rentap juga menentang James Brooke. Kemudian ada penentangan daripada Syarif Masahur. Ha, uh, itu pun okay, menentang James Brooke. Itu semua maknanya apa? Tanda kemarahan rakyat terhadap okay, pemerintahan Brooke. Ya. Yeah. Why don't uh, they don't protest besar-besaran? Okay sebenarnya kalau kita lihat pada peringkat awal mereka tak tak mahir dengan ilmu tentang apa tidak ada panduan dan juga tak ada ilmu tentang nak protes ni semua secara politikal. Mereka hanya buat apa tahu? Mereka hanya mewakili suku kaum suku kaum mereka. Contoh, Linggir tu adalah orang Iban. Linggir tu orang Iban dan dia menentang James Brooke sebab apa tahu? James Brooke tak bagi dia guna Sungai Sarawak untuk belayar. Eh, apa hal? Aku nak guna Sungai Sarawak untuk berlayar. Yang kau halang apa hal? Sebelum ni tak ada orang halang pun. Jadi James Brooke halang menyebabkan Linggir telah menyerang James Brooke. Ah, tapi kekuatan ketenteraan menyebabkan Linggir kalah dan mati terbunuh. Linggir. Rentap pun sama. Rentap sebenarnya dia lawan James Brooke sebab apa tahu? James Brooke menganggap oh ini Rentap dengan orang Iban ini semua lanun. Dia orang ni semua lanun. Eh mentang-mentang kita orang pakai cawat aja kan mentang-mentang kita orang pakai cawat je tak pakai baju kau anggap lanun kau sepuk kau ah jadi jadi menyebabkan okey mereka okey mereka menentang James Bro ha, nampak ah ha, begitu juga Syarif Masahu Syarif Masahu tu semua okey dia menentang James Bro sebab apa tahu dia hilang kuasa James Bro take over kawasan dia kan dia hilang kuasa dia pembesar dia hilang kuasa eh suka-suka hati je orang putih ni ambil kuasa aku. Ini tak boleh jadi. Ah ha, menentang. Ha, okay. So bermakna revolution tak ada maknanya revolusi penentangan tu ada tapi bersifat setempat dan bersifat kecil-kecilan. Dia tidak menyeluruh. Ah ha, nampak tak? Dia tidak menyeluruh. Dia apa bersifat uh, perkauman. Maknanya bersifat kesukuan, kaum mengikut suku kaum, kemudian mengikut tempat. Sebab itu penentangan itu tidak berkesan. Nampak? Sebab itu kata apa? Bersatu kita teguh. Aa, bercerai kita roboh. Ah ha, inilah dia. Ya, yeah. bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Ya. Yeah. Ya, yeah. okey. Well, kita tahu kan bahawa uh, sepatutnya lah dia fikir, betul. Sultan Brunei sepatutnya fikir tentang tentang apa yang akan berlaku kepada rakyat Sarawak. Tapi okey, dah nama perjanjian dan dia telah rasa terugut, diugut. Dia kena proceed lah. Nak buat macam mana? Uh, itu sebenarnya ya. Uh, okay, bagus. Okay. Ya. Yeah. Amboi haras. Amboi haras. Amboi. Kan? Cuba bagi tahu mak kau macam tu. Ah, uh, cuba bagi tahu mak kau macam tu. Uh, kan? Ah, uh, tak kena tempeling kau nanti. <laughs> Okey. Ah, uh, buaya <laughs> step back kan. Ah, uh, buaya. Hati-hati ya. Ah, uh, ni dalam kelas ni ada 54 orang ni ramai buaya ni. Hati-hati uh, ya Buaya darat ada kan Hati-hati Baik <laughs> Okay Tahukah anda ya Ya <laughs> uh, yeah. Kami Arnab Okay Hamster Hamster uh, dah, dah, dah dah Okay Tahukah anda Okay Tahukah anda Bahawa Fort Margarita Ya yeah? Uh, dibina pada tahun 1878 dan siap sepenuhnya pada 1879 serta mengambil nama isteri raja Charles Brooke dan kos pembinaannya ialah 8100 dolar Sepanyol. Okey semalam kita ada pergi kat sini kan Fort Margarita. Uh, inilah dia Fort Margarita. Sempena Margarita itulah nama isteri kepada Charles Brooke. Uh, ini Fort Margarita. Uh, okay okey. So itulah berkaitan bagaimana James Brooke akhirnya dapat menguasai Sarawak ya. Hey. Baik. Ingatkan dia dah ambil kawasan tu je. Rupanya dia tambah lagi. Okey, bagus soalan Nabil Hadif. Okey. Dalam pemerintahan Sarawak ada tiga dinasti Brooke ya. Eh? Iaitu bermula dengan James Brooke, Charles Brooke dan Charles Viner Brooke. Ya, yeah, Charles Viner Brooke. James Brooke, ya yeah, ini dinasti lah. Ah uh, ini dinasti. Dinasti Brooke. Okey, iaitu James Brooke, Charles Brooke, Charles Viner Brooke. James Brooke yang Charles Brooke ni sebenarnya adalah anak saudara. Charles Brooke ni anak saudara kepada James Brooke. Tetapi Charles Viner Brooke adalah anak kepada Charles Brooke. dia maknanya masih lagi okay, pemerintahan oleh keluarga Brooke lah. keluarga Brooke. So itu sebenarnya. Berapa lama dia orang merintah? Satu ratus tahun bang. Satu ratus tahun ya. Daripada 1841 sampai 1941 bang. 100 tahun. Lama tak lama lah. Ha. Yang last tu apabila dia serahkan Sarawak kepada British. Serahkan Sarawak kepada British. Dan itu kamu akan pelajarinya dalam sejarah tingkatan 4. <laughs> dalam sejarah tingkatan 4. Ya, yeah, dia bagi kat British. Kerajaan British. Ha. Nampak tak? Negara kita ni, tanah-tanah kita, di pas-pas je dia orang orang barat. Dia main pas-pas je. Eh lepas aku kau lah. Eh kau ambil lah pula. Eh kau ambil lah pula. Nampak? Ah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Belajar best tapi nak jawab examnya Allahu. Jangan risau Imanina. Insya-Allah. Ya, yeah, cikgu akan bantu. Cikgu akan bantu ya. Jangan risau ya. Ah cikgu akan bantu macam nak jawab exam. Don't worry. Okay. Ah okey. Baik. Dia main pas-pas macam mainan je. Ah, okay. Baik. Setelah memperoleh kuasa di Sarawak, James Brooke berusaha kukuhkan kuasanya lagi. Inilah dia usaha-usahanya. Iaitu dengan kekuatan tentera, ya, okay, James Brooke telah memperoleh bantuan uh, dan sokongan okay, dan sokongan daripada tentera laut British. Patutlah dia poyo sangat kata kuat. Rupanya dia ada backup tentera laut British. Bolehlah. Kan? Ha, jadi kapal perang HMS Dido berjaya hancurkan kubu kuat orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Kerang. Kamu tahu tak kubu kuat orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Kerang tu kamu tahu siapa? Itu kubu kuat rentap. Maknanya inilah sebenarnya penentangan rentap, penentangan orang tempatan dan rentap memang nak bunuh James Brooke. Memang nak bunuh tapi sebab James Brooke ada kapal perang yang dibantu oleh tentera laut British memanglah dia boleh kalahkan orang tempatan orang-orang Iban pakai apa sumpit pakai tombak semua kan Okay, pakai parang semua kan jadi okey tak berkesanlah penentangan itu ah ha, nampak tak sebab British James Brooke ada kekuatan tentera yang kedua beliau apa James Brooke telah menentang kebangkitan orang tempatan Ah. Ha, Ya, yeah. okey. James Brooke menganggap kebangkitan orang tempatan ini sebagai lanon. Terutama sekali siapa? Rentap. Dia anggap orang-orang yang menentang dia tu semua adalah lanon, pirate, ya, yeah. pirate of Sarawak, ah, pirate of Sarawak. Jadi isu inilah menjadi alasan, alasan dia tindakan untuk luaskan kuasa di kawasan orang-orang Iban sebagai satu tindakan yang sah. Oh kami buat betul sebab kami nak menghalang daripada lanun-lanun ni bermakna kami kena serang dia orang. Ini tindakan yang sah sebab dia orang tu semua lanun. Ah oh boy suka-suka hati cakap orang lanun. Engkau tu yang datang tempat kita orang kan engkau lah lanun sepatutnya. Betul tak? Ha. Ini orang tempatan pula engkau anggap lanun. Eh terbalik ke apa? Kan minta muka, apa muka tu minta selipar tu nanti. Ah ha. jadi itulah. Kan? Jadi itu tindakan yang sah dan tindakan itu mendapat pula sokongan daripada British. Hmm. Ya. Yeah. Ah, uh, bukan sebab misunderstanding tapi James Brooke twist cerita. Twist cerita supaya okey serangan itu adalah wajar, rational. Oh, Barat kata apa? Oh, betul lah dia serang tu. James Brooke serang orang Iban sebab orang Iban tu semua lanun. Mana kau tahu dia lanun? Ah, uh, itu sebab James Brooke cakap dia lanun. Ah, nampak. Bukan salah faham. Ah, bukan salah faham tapi James Brooke twistkan cerita supaya nampak orang Iban itu sebagai lanun. Nampak? Ah, hati-hati ya. Ah, jadi kita lihat sini. <laughs> Dia tanya kasuk 10 tak apa. <laughs> Baik. Kemudian James Brooke memperoleh sokongan sebahagian masyarakat tempatan. Ya, yeah, macam Pirates of the Caribbean itulah. Baik, James Brooke sebenarnya Berjaya juga memperoleh sokongan tau daripada sebahagian daripada orang tempatan termasuklah sebahagian orang Melayu dan orang Iban. Maknanya ada lah orang Melayu dan orang Iban yang menyokong James Brooke sebab dikatakan bahawa James Brooke ini membawa kemajuan bagus. Ha, dia kata. Ha, dia kata. Ya, yeah, tapi inilah tanda-tanda membelot. Ya, yeah, membelot sebenarnya lah Ah. Eh. Ha, jadi kita lihat di sini ya. Okey James Brooke juga telah mengambil kesempatan daripada pertelingkahan okey yang wujud dalam masyarakat tempatan. Contohnya di Mukah. Mukah tu di kawasan di di Sarawak kan di mana James Brooke menyokong pangeran Matusin yang ada konflik dengan pangeran Ersat. Jadi masalahnya pangeran Ersat dan anaknya pangeran Nipa ni lebih dihormati oleh penduduk tempatan. So Brooke, kenapa Brooke menyokong pangeran Matusin? Brooke menyokong pangeran Matusin hingga membolehkan Brooke memecahkan kekuatan masyarakat tempatan di Mukah. Jadi nampak tak? Bila, okay, gajah sama gajah bergaduh, nampak tak ada yang akan ambil kesempatan. Ah, nampak tak di sini ya? Ah jadi pangeran Ersat bergaduh dengan pangeran Matusin di sini kalau kita lihat yang dapat ambil kesempatan ialah siapa seperti James Brooke. Ah ini apa? Inilah peribahasanya apa tahu? Bagai menangguk di air yang keruh. Pernah dengar? Bagai menangguk di air yang keruh. Ah pernah dengar eh? Ah ya. Yeah. Okay. ah pernah dengar eh. Ha. Ah menangguk di air yang keruh. Air yang dah keruh. Tapi dia ambil juga. Ah, dia ambil bahagian atas. Ah, menangguk di air keruh. Mengambil kesempatan atas pergaduhan orang lain. So, Jago James Bond sama dinasti dengan James Brooke ke? Iskandar, okay, pernah jumpa apa kasut saiz 12? Pernah jumpa kasut saiz 12? Pernah tengok tapak dia tak? Kan? James Bond dengan James Brooke lain. Pandai? Kan? Kalau agak-agak nak merasa kasut saiz 12, cikgu boleh tunjukkan. Ah Iskandar eh. Ah, apa dah James Bond dengan James uh, James Bond sama. Lain dah. Okey. Okey. Baik. <laughs> Okey. Ah, gurau-gurau Iskandar gurau. Ah, Saya sikit kecik. Eh hello. Saya sikit cikgu lain eh. Ah, Okay. James Phil. Okey. Ya, yeah. James Phil <coughs> okay. yeah, eh. Haras. Ya, yeah. cikgu. Kirk Hammett, Kirk Hammett Ah, okay. Alright, ah, okay. Ah, okay. Baik, kita teruskan. Uh, kemudian kita teruskan ya. Uh, James Brooke telah menghapuskan tokoh tempatan yang menentang kedudukannya. Masya Allah. James Brooke berjaya menyingkirkan ya tokoh-tokoh tempatan yang menentangnya. Contoh, Sharif Masahu. Sharif Masahu ni menentang James Brooke macam cikgu cakap tadi kan? Syarif Masau menentang James Brooke, Syarif Masau ini dituduh terlibat dalam pakatan untuk menyingkirkan Brooke. Dan oleh kerana dituduh itu, maka Syarif Masau dibuang ke Singapura kau. Dibuang ke Singapura. Datuk Patinggi Abang Abdul Ghafur juga dibuang ke Melaka. Sebenarnya ceritanya macam ni. Eh. Ya. Cerita, sebenar-benar ceritanya. Syarif Masahu dengan datuk patinggi uh, apa abang uh, Abdul Gaffur ni datuk patinggi Abdul Gaffur ni sebenarnya kedua-dua ni dia orang pembesar tau dekat daerah Kanowit Kanowit tu di di Sarawak daerah Kanowit datang James Brooke okey James Brooke okay Sultan Brunei telah okey offer dan hadiahkan kawasan Kanowit ni kepada James Brooke bila dah hadiahkan kawasan Kanowit kepada James Brooke maka kedua-dua ni Syarif Masahu dengan Datuk Pak Tinggi Abdul Ghafur ni hilang kuasa. Ah nak buat orang kat mana? Okey. Ah nanti cikgu cerita dulu. Okey. Diorang telah apa? Telah hilang kuasa. Jadi Syarif Masahu dengan Datuk Pak Tinggi Abdul Ghafur ni tak suka dengan keadaan itu, maka mereka telah menyerang tau. dua ni menyerang okey kubu James Brooke di Kanowit dan juga di Kuching. Ah menyerang tetapi gagal. Bila gagal, ah cerita ni eh. Ini cerita betul daripada sejarah tau. Syarif Masahu telah melarikan diri pergi ke Brunei. Larikan diri pergi ke Brunei. Ingatkan selamat. Sudahnya sampai ke Brunei, okey, ditangkap oleh Kesultanan Brunei dan Sultan Brunei okey telah menghantar Syarif Masahu balik ke, ke Georgetown. <laughs> okey, hantar balik kepada Georgetown lalu James Brooke telah hantar Syarif Masahu pergi ke Singapura. Ah, duduk sana. Sebab Singapura pada waktu itu British punya. Ah, duduk kat sana. Dipenjarakan di sana. Penat lagi sampai ke ke Brunei. Rupanya Sultan Brunei yang serahkan Syarif Masahu kepada kepada James Brooke. Ya. Ah, nampak? Ya, yeah, jauh. Itu tak jauh lagi tau. Datuk Patinggi Abdul Ghafur lagi jauh. Dia, Datuk Patinggi Abdul Ghafur ni, telah lari sampai ke Betawi. Kamu tahu Betawi kat mana? Daripada Sarawak ni dia lari pergi ke Betawi. Betawi tu sebenarnya dekat mana tahu? Dekat Jakarta. Ya, Jakarta Indonesia ni. Indonesia sekarang ni Jakarta tu. Lari sampai Jakarta Indonesia. Ah. Tetapi sampai di sana. Sampai di sana, Belanda kan Belanda yang menguasai Indonesia pada waktu itu. Belanda telah ambil Ambil menangkap Datuk Padinggi Abdul Gapur hantar balik ke ke Sarawak. Hantar balik ke James Brooke. Allah, penat lari jauh sampai ke Jakarta Dihantar pulang ke Sarawak. <tell Means> Jadi daripada situ okey James Brooke sekali okey telah dihantar dan dibuang ke Melaka. Sebab Melaka pada waktu itu pun kepunyaan British. Ya, yeah. ya yeah, banyak betul bahasa cikgu. Ya, yeah, kan? Ngomong siti-siti CT wai lah kan. Yeah. Sing orang orang yo. Ah. Ya, yeah. sopo iki ning eh um, paham eh. Ah. <laughs> ah, jadi banyak bahasa cikgu. Macam tam je. Eh, halo. <laughs> Okey, baik. <laughs> ah, yang paham-paham lah eh. Baik. Entah apa-apa cikgu dikit. <laughs> baik kita lihat kita lihat eh ya. okey itu menghapuskan toko tebatan oleh James Brooke ya Dipahamkan saja sih. okey kemudian James Brooke telah memperkukuhkan pertahanan Sarawak di mana benteng dan kubu yang dilengkapi dengan meriam-meriam ya didirikan bukan Mariam ya Mariam nama orang Ini meriam okey benteng dan kubu yang dilengkapi dengan meriam didirikan di kawasan-kawasan yang strategik untuk mengawal kawasan tersebut. Kubu di Sungai Skrang dibina pada tahun 1849 selepas perang Beting Maru Taman. Ah, kamu tahu tak kubu tu digunakan untuk apa? Untuk memerhati, untuk memerhati pergerakan kaum Iban Skrang daripada menentang pentadbiran Brooke. Dan pada tahun 1849, kubu ini dinamakan Fort James. Ah, dan 1862. Okey, James Rook telah menubuhkan Ranger Sarawak bagi mengawasi ya yeah. keamanan dan pertahanan. Ya. Yeah. Sarawak pun itu Power Ranger bang. Ini lain. Ini Ranger Sarawak. Kan? Ah Ranger Sarawak. Ranger Sarawak ni sentiasa bersedia dan terdiri pada orang-orang orang-orang Iban juga eh. Ah Ranger Sarawak ni Power Ranger lain. Power Ranger paling tak masuk akal. Ah, kenapa paling tak masuk akal? Kan? Nak bertukar jadi superhero pun kena bersilat dulu. Nak tukar baju je. Nak tukar baju kena bersilat. Cing. Dah jadi. Kan tukar baju. Macam mana tu? Kan? Kena bersilat bagai. Engkau orang kalau tukar baju bersilat tak? Tak kan? Kan? Macam mana nak pakai baju kalau bersilat-silat macam tu? Ah, ha, tu. Power Ranger. kan? <laughs> Ah ha, tak masuk akal tak masuk akal okey baik lepas tu bom letup kat belakang ah ha, lepas tu dia berjalan je bom letup kat belakang kan melampau betul kan tiap-tiap kali nak tukar baju baling bom ha, apa dah kan lepas tu melompat ah ha, itulah kan ha, itulah merepek-repeknya cerita yang korang pula kan merepek-repek juga tapi kan yang korang tengok siap ngangar lagi Hu. Hu. Goranglah. Kan? <laughs> okay. Ah, kan? Ah, tengok siap nganga lagi. Ah. <laughs> Jadi itu yang berlaku. Okay. Oh, itulah cerita dulu. Ya, yeah, betul. Okay. Okay. <laughs> Kemudian sokongan keuangan di mana kalau kita lihat dalam usaha meluaskan kuasa di Sarawak okey Ambo Iskandar okey James Brooke memperoleh sokongan keuangan daripada pemodal Eropah eh. Uh, terutama Baroness Angela Burdett-Counts ha, ini salah seorang daripada kita kata sebagai keturunan-keturunan Duke ataupun keturunan-keturunan tengku-tengku uh, di kawasan British so dia yang telah uh, support uh, berikan financial support ataupun berikan sokongan keuangan kepada James Brooke untuk luaskan kuasa di Sarawak uh, ya yeah, jadi kalau kita lihat inilah dia okay, bagaimana kalau kita lihat usaha-usaha pengukuhan kuasa James Brooke ya. and ah, tak ya, yeah, tak perlu. Ah, ingat Angela aja pun dah okey. Okey, Angela Burdett Counts. Ah, tu pun dah okey. Okey. So itulah yang berlaku kepada ah, kepada tu. Okey. Okey, dalam buku ini ada tulis juga tentang kronologi. Maknanya susunan masa bagaimana British ataupun dinasti Brooke meluaskan kuasanya. Ah bayangkan, jom kita tengok satu-satu eh. Ah, tahun 1841, James Brooke dia dapat kawasan Kuching. Okey, yang, yang kemudiannya merangkumi kawasan Tanjung Datu dan Sungai Samarahan. Okey. Ah, jadi sejak tahun 1840-an berjaya menguasai Batang Lupar dan Sungai Saribas. Bermakna kat mana? Kat kawasan ini eh. Ah kat kawasan ini mula-mula. Ah dia dapat tu je dulu ah dia pun post tengok kan raja Putih Sarawak yang pertama post ah bangganya bangganya menjajah orang bangganya menjajah negeri orang eh ah, kan ha tu james book <laughs> kan ah muka gambar gambar penuh bangga eh ah. baik kemudian yeah confiden level yeah <laughs> kemudian kita lihat tahun 1853 penentangan orang iban ya di saribas dan batang lupar ini berjaya ditumpaskan dengan menggunakan alasan hapuskan lanun. Ah ini yang cikgu katakan sebagai uh, apa penentangan oleh rentap ya rentap. Jadi Sadong, Batang Lupar, Saribas dan Kalaka berjaya diperoleh James Brooke sebagai balasan separuh daripada hasil pendapatan wilayah ini diberikan kepada Sultan Abdul Mumin. Siapa Sultan Abdul Mumin? Sultan Brunei. Ah, maknanya apa? Okey, dia dapat kawasan ini tahun yang 1853 dapat pula kawasan ini, seluruh kawasan ini menjadi kawasan milik James Brooke. Ah, kawasan ini dapat sebab James Brooke berjaya mengalahkan penentangan orang Iban kat sini. Ah, itulah dia tahun 1850 53. Tahun 1861 Sultan Abdul Mukmin Sultan Brunei juga eh telah menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke dengan bayaran ya eh, dengan bayaran 4500 dolar Spanyol setahun. Kena bayaran juga jugaklah kepada Sultan Brunei. Kerana James Brooke telah berjaya menghapuskan kebangkitan orang tempatan di kawasan itu. So kawasan yang terlibat termasuklah Oya, Mukah, Tatau dan juga Bintulu. So kali ketiga pula dapat kawasan ini. Ada dia Tatau eh bukan Ta tahu, bukan Ta tahu. Tatau. Bukan Ta tahu. Okey. Ah jadi ya. Yeah. Okey, itu ketiga-tiga ini. Okey, kalau kita lihat eh, ketiga-tiga ini pada zaman James Brooke. Ah nampak walaupun zaman James Brooke ya. Okey, dia dah kuasai daripada Tanjung Datu sampai ke Bintulu ni. Okey, Bad James Brook ni. Dah besar dah kawasan dia. Dia dapat. Aa, Raja yang kedua ialah Charles Brook. Okey, Charles Brook. Ini Raja Putih Sarawak yang kedua. 1868 hingga 1917. Aa, muka tak boleh belah. Kan? Kalau korang tengok betul-betul kan. Misai, Masya Allah. Tertanya-tanya, di mana misai, di mana mulut. Kan? Ah, ini kalau makan mie, Maggi ke apa semua, semua sangkut ni. Kan? Mau sangkut kat situ. Bahaya-bahaya. Okey. <laughs> baik. Aa, jadi itu kehebatan orang dulu-dulu. ya -dulu, eh. baik. Kita lihat. Okey. Macam cruise, cruise on dia. Yeah. Okey. Tahun 1883, orang kayan ya yeah, yang mendiami kawasan Sungai Baram bangun dan menentang Kesultanan Brunei. Dia orang menentang Brunei. Eh. Kawasan Sungai Baram ni, dia orang ni menentang Brunei sebenarnya. Tetapi Charles by berjaya mendapatkan baram dan seluruh lembangan sungai baram daripada Sultan Brunei dengan bayaran ufti sebanyak 4200 dolar Sepanyol. Maknanya kawasan ini siapa yang dapatkan? Yaitu Charles Charles Brooke. Ah, dapat dengan cara apa dia bayar ufti kepada Sultan Brunei. Dapatlah sambung lagi daripada kawasan Bintulu tadi sambung. Dapat lagi kat sini. Kemudian, okay, ah, kita lihat tahun 1885 dua tahun kemudian kawasan di Sungai Terusan, okay, kawasan yang ini, ah, Terusan ini, okay, ah, diperoleh oleh Charles Brooke dengan bayaran 4,500 dolar Spanyol yang diserahkan kepada temenggung. duit ufti tu bayar pada temenggung, temenggung Brunei eh, temenggung Kesultanan Brunei. Kerana kawasan itu di bawah penguasa beliau. Tindakan ini diambil bagi membolehkan isu pembunuhan beberapa peniaga Sarawak oleh orang Murut di kawasan itu dapat diselesaikan. Maknanya, okay, kes-kes pembunuhan okey peniaga Sarawak di kawasan Terusan ini oleh orang-orang murud orang murut Sarawak eh berjaya diselesaikan oleh Charles Brook. Dengan itu kawasan ini diserahkan kepada kepada Charles Brook. Ah. Okey, kemudian Limbang pula 1890. Limbang diperoleh oleh Charles Brook pada tahun 1890. Tindakan ini lakukan apabila penduduk Limbang, penduduk Limbang sendiri setujulah nak sertai Sarawak. Ah uh, dia orang tak nak duduk di bawah Brunei, dia orang nak duduk di bawah Sarawak. Jadi bayaran sebanyak 6000 dolar Sepanyol kepada Sultan Brunei setiap tahun uh, kerana memiliki limbang. Ah uh, Chosbro dapat limbang. Dan pada tahun 1905, okey pada 12 Januari 1905, kerajaan Sarawak memperoleh hak terhadap lawas yang sebelum ini dimiliki oleh SBUB dan inilah dia okey uh, dapatlah juga kepada Sarawak. Jadi sempadan Sarawak itu masih dikekalkan hingga kini. Dan inilah dia Charles Viner Brooke iaitu raja Putih Sarawak yang ketiga. Jadi keseluruhan dia kalau kita tengok ya yeah, bahawa sebenarnya okey sedikit demi sedikit eh okey uh, keluarga Brooke telah berjaya luaskan kuasa sampai ke sampai ke lawas ini dan Serawak itu saiz dia kekal sampai sekarang. Sampai sekaranglah Serawak tu macam tu. Dia punya saiz ya, punyalah besar. Aa, jadi jelaslah eh ya? bahawa kelicikan dan kemampuan liciknya dan kemampuan James Brooke ini guna pelbagai strategi membolehkannya berjaya mendapatkan Serawak daripada Sultan Brunei. Dan aa, perpecahan dan konflik masyarakat tempatan ini telah memudahkanlah usaha James Brooke ini. Ha, dalam hal ini, sejarah membuktikan bahawa tanpa sifat bersatu padu dan berwaspada, orang asing ya, akan lebih mudah untuk ambil alih kuasa dan menguasai negara kita. So, kita kena bersatu padu dan sentiasa hati-hati dengan orang-orang luar. Ha, jadi, itulah dia cerita pasal Sarawak pada hari ini. Okey. Baik. Ada soalan nak tanya? Silakan. Nak tanya apa-apa silakan. Ya. Yeah. Silakan nak tanya apa-apa. Kan? -apa? Belum, belum. Bab ni belum habis. Ah, Ya, yeah. betul. Okey. ah sebenarnya belum habis. Aa. ada satu lagi subtopik iaitu subtopik Sabah. Ah ini Sabah. Sabah kita belajar next kelas lah. Tak leh panjang-panjang nanti ngantuk. Uh, ah, kan. Cukup lah hari ni kita belajar tentang Sarawak. Yes. Ya, yes. Sabah belum lagi, belum. Ini baru Sarawak. Sarawak pun kita dengar cerita pun eh rasa macam kita tak marah pada orang luar sebab orang luar tu memang kerja dia memang mengambil kesempatan. Tapi kita marah dengan orang tempatan. Itu yang kita nak marah. Kenapa dibiarkan? Kenapa tak bersatu padu? Kenapa okey, uh, membiarkan orang-orang asing ni masuk Ah, jadi itulah yang berlaku. Kan? ah, yeah. ya. Okey, soalan-soalan nak tanya silakan. Ah ada soalan nak tanya silakan. Ya, yeah, Sabah mesti best kan? Yes. Macam mana nak jadi handsome? Ya Allahu akbar. Baik, handsome ni ah ni hmm, ni kan. <laughs> Baik. Cikgu bagi tips lah. Nak jadi cantik, nak jadi handsome, okey. Ah. Uh.